Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So for today, macam apa yang korang tengok di depan kita sekarang ni, kita nak makan mie sedap. Lepas tu ada macam hiasan telur. Ini mie sedap spicy LICIOUS macam tu. Ita tak tahu sama ada sedap ataupun tak, sebab Ita baru first time nak makan. Sebenarnya Maggi ni dah lama, maybe sebab Ita tak tahu kot. Okey, kepada korang tu yang baru masuk YouTube channel Ita tu, jangan lupa like, comment, subscribe and on notification korang supaya korang tahu video yang Ita update. Okey, tanpa tunggu lama, jom kita makan. Okey, macam biasa sebelum kita makan, kita minum air dulu. So, hari ni Ita minum air ni water vitamin, macam tu. Okey, sebelum kita makan, kita baca doa dulu. Amin. Mari kita makan. Apa benda dia punya ni? Kriuk-kriuk dia ke ni? Macam bau kari pun ada juga. Dia macam letak daun apa, macam rasa daun purut. Not bad lah rasa dia. Lagi sedap yang mie sedap original tu kan, yang warna putih tu kan. Yang ni kurang. Dia jatuh.
makin lama dia rasa pedas. Pedas. Makin lama dah rasa pedas dia tu. Au, pedam. Pedas.
Okay. Kenyang. Okey, kepada korang yang dah tengok video YouTube channel Ita sampai habis, terima kasih. Kepada yang dah like, komen, subscribe YouTube channel Ita, semoga korang semua dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan, dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala walau di mana saja korang berada. Kita jumpa lagi di next video dengan video yang lagi menarik. Okey, bye bye.